الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم بسلطان العظيم وزلمان القديم وزل وجه الكريم وولي الكلمات التامات والدعوات المستجابة أعطر الحسن والحسين من أنفس الحق عين القدرة والناظرين عين الجن والإنس والشياطين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون يا الله yang Maha Pengampun, di dalam majlis yang berbaik ini ya Allah, kami memohon kepadamu, ampunilah kedua-dua raja sehari yang kami raikan pada hari ini. Ampunilah kedua ibu bapa mereka serta keluarga mereka, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah bertukar alam. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunilah kami yang berada di dalam majlis ini, kedua ibu bapa kami serta kaum keluarga kami. Ya Allah yang Maha Murah, berkatilah perkahwinan ini sebagaimana Engkau memberkati perkahwinan junjungan kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Siti Khadijah dan Siti Aisyah, sebagaimana Engkau memberkati perkahwinan Nabi Yusuf dan Siti Zulaikha, sebagaimana Engkau memberkati perkahwinan Nabi Adam dan Siti Hawa. Ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, rahmatilah kedua mempelai ini, jadikan mereka pasangan yang soleh dan solehah, kurniakan kepada mereka keturunan yang soleh dan solehah. Ya Allah ya Tuhan kami, bantulah mempelai yang kami raikan pada hari ini, mengeratkan lagi dari silaturahim kedua keluarga, menjaga hubungan ini supaya jadi keluarga yang merasa kehilangan, masing-masing mereka berasa mendapat anggota keluarga yang baru. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin.